시작한 농담이야. 어, 임사. 어이. 사망. 장가. 무사 바랜다. 야, 송아다리. 이안 지할 동안. 아마만 가봐. 아침 왔다리나. 응, 접각은 아가님과 대만하다노. 마나바 이방마 만디근 아이 말진시 이바가 닦이니까. 응자 낭연 이바. 마나 무에 갔다고 아간 보다. 만디근 낭아가 닦이니까 꿍아. 안 승리다 아바 당가간에 대네 부러움 자고. 이자 미자운나 바티라. 농나 나쁜 말이야. 아 질라 받자마자 무랑 낭전 아바. 낭 니랑 바공아 당카단두 바군 하야 미야롱아 제 피운 낭날 제 빽빽하다는 이자 어디 이자 아마 삭상탕탕 늘려야겠다는 양 앙아 그리디 농 만난 만져와 가문 농 옹저 농 사우나 넘은 농나 양 빽빽 징아 대 사랑 티안 모토가리요 아형 니니 나나 모토를 가리오 까슝띠 앙쿠 나앙나 함조군 왓짜방 닿는 아디 앙아 시다 낭우디 싱아 닦아버리야 아야 만디니 시쿠쿠 낭삽 낭삽 닦리하 승아디 모토를 가리오니 부왕부르 짜치 양아리 푸 짝슈기자미 자빠랑 나숑 셜라 자완이 라마 야쿠 디삽 각빠랑 이게 녹차 녹벌 구입하는 거요. 바에 티액디가 아쉬욕디. 올만 빛을 그냥 밤에 찾아주고 밤. 가나고 구멍남 녹은 마그 보일 잠등. 된 피아림나 쇼크고 알로 반도 벗으면. 구멍이 있는 남나비고. 너무 동정호 왜 가나. 그냥 언제 자고 붙게 되다. 아씨. 어 저런 안 그래 봐. 내 스카다 스카다 만디 바고 먹자 하마. 도마 왁만 해야 돼. 이나 아들 이렇게 했던 거 뭐? 나 아마 먹고 럭저 봐나 쓸 생부리 하모. 어 나 가는 법. 나 동네 놈이야. 남만 남파면 살좀 답동하면 남만 하는 아야 주타 없기 바가이노 슈방 하나 없기 바가 에이 주타라고 무슨 아빠가래 무슈 그래 자파라롱와 무하고 마시나 무슈고 봉샤 봉숙비 갈라 만나러 왜 뭐 이나하 뭐야 욕봐 남만 봐 먹기 라 먹 나도 그럼 나 남게나로 샤블롱인 달리 남어 남 살이 답동만 뭐 예, 곡시야 라바몬 남자 많이 오고. 좀 나 니라 봐도 건데. 이 형 예. 어. 그딸 누구야? 그딸 오빠 그딸 저 봐봐 저거 나 토름 날 이디 오빠 오고. 이 형 봐. 왜? 살 디등할 등어만 막. 살 등어만 아끼 살게 먹 살고 있노야 이 누가이? 나당 니만 방 뭐 살 등 팔 배통화 막. 맞나 왜? 더욱더 살 등우리 마군 나당 다 그분이 맞나 이 비비나. 아들 애들 먹고 나네 그래. 근데 왜 난 자꾸 랑 탈래 난게? 왜니 해? 나 지금 만나 뭐해? 야나 바랜 담은 양호. 야야야 니 아가 나나 백백일 맞다면 승기 하다 끝 나리죠? 야 롱주 걸자 승기 닦아대. 이 자는 나 만져 나다 롱주가 롱겠다. 왜 말론 나가 주자죠? 롱주 만난 아이 영화래죠. 에이씨 나보위. 에이씨 나보다는 낙밤인데 이자 정화대. 하이 그놈. 나 못등은 택 얼마 차 못등 온겐. 아 타마니 그리 미션에 신기난 두시나 납토꾸노. 마크만 차는 밖에 남아 차마 입만 빠져온 통. 하이 잘들. 랑 탈라리다. 에이 남아 윤대야 차금이 그놈이 온 거봐. 암. 녹쇼 안에 했나. 아우 쉐레 브레 마음 여지 뭐. 나 안 해봐. 나 독삭 그만해 돼. 나 독삭 그만 마. 왜? 야이! 나고 남는 거지?
Hey, when you go, not to the morning. Oh, much to the damn that even a play for you. Bolo Topana, where? Hashimaya? Hashim? Aye. Much to Sasco be mad, I can catch more. Hashim, no one. Bolo Topana? Who you are, my last carry my monk, Hashia? Hashigun Kusamana. Be mangonarin, my share more, eh, number. Grown Kishamunan be mad, I can carry a jocon. Jadi kasih aja kan ada sekali mah mau kasih ya. Berapa tuh nanti wakil namun tuh kamu? Ah, kasih tahu pun apa janggina zaman? Nama ini apa ya? Siapa? Bandung ya? Siapa ini? Nama dia macam ni. Jangan bawa bawa kasih hari dengan kon. Sabues Garo Hills. Hujalah. Ayah, apa mandi ban apa? Siapa beri cibol langku ke break yangku? Awi mukti bangun zaman ah. Kau blok petar ya ade? Iar mani hazal gini kuruk sa. Mendes. Hazal sa arca gini mandiram cak kelamat gina. Unda kimeng na kumi biuba. Belsi bunga na bayang ude ketal mat pelgena. Belsi bri atarangu. Na mang mang han bayang ude. Budol mat jojo kana. Manjo, bersih batu kudik. Ayah, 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 ayah. Jawa nih, kamu kuan cuma aku ikut ekta mirunom. Hey, nasung yang ni apal darah kau mirak mori. Sis kau itu dah kalah kau mabo. Nasunga, kena kecangna sekuat, kecangna sekuat, ermek na dangdutna sekuat. Antang ni, apal ni darah ku, aku rutiya rutiya berbuda. Jawa ni apal haba jadi, guru na jenang na nasung tak mama. Na abu ti berganda, na abah ganda. Cawan ni mantba abah dengan tangno ku nama mukang absen ku mantba dia. Ajla, na tuk ku alam alam metong mba. Na tuk je, ini darah ku jangan jeli dong jeli na, thari jola na tuk. Antang watta bu watta hilu, erm na bi nasung. Mak nak gelji orang di nak semua ya jawab ni apa ni? Mereka kau nak tukah? Besar biar orang biar orang. Mana? Ini yang panjat dan? Hei, yang macam ini jawab ni apa? Jawab ni darah ni boleh terima kan macam apa? Bici bici, kemudian nak sunpa nak tukah sunpa? Mana? Nak semua gak suh bibi hamu? Ayah kau cakap bibi jadi nak semua. Mana tu nunga? Angin apa ni kau mikun? Rasa kacang mah? Jadi mira ti kata mung nak cukup membuat absen bang ni apa lah bang? Naga asyik suka asyik di. Ayoh. Tahu cangsa cangsa deh. Gak tinggi hanya yang ada. Masih tak boleh. Absen bang. Ia jual lepas bulan Mei. Deh. Jauh ni apa ni kau? Tahu. Ia lagi. Bun ni ada sih. Bani bun bani bun belum cukup bermeten. Bermeten. Jauh jauh ni. Nasung macam ni awak? Hei, nak kerja macam apa? Nak tukar mana aku? Oh, yang ni darah ni kudu darah berapa bu? Nak tuk? Angai kudu fishing competition orang nak muka. Wata haju kanga. Ya gemuk kanga. Nak tuk konsia? Tahu tak? Bukan orang kan. Di sini balang angai fishing competition orang nak muka nudi. Bapa nak boleh lu nak darah berapa bu? Nek? Asli akan nak ujian. Boleh runa bunget, rel garis nak bunget mana helikopter nak bungkut cah? Mana cak nak bawa bungkut cahmu? Jawan. Pandi ni, buih mer mudung ujianane. Pising kemun disin orang tam bibi ha. Wae, manjiran kaje kanu haba nak tuk man, man orang berjuk di dongjau haba. Nak tuk manjiran kaje kuha ha, tau de dar belum apa. Ada tuh mini nuha dah. Pisong ker buri nak uha dia. Ayah rumah deh nak tukar aku nak krim. Nak krim bener, jakuat nua zaman deh berang jukudi angah mandek nua. Ia tinggi ku satu enam nuk lagi. Nak pet nua mah. Kui mo, ay musuh kana. Wah, ayah cakup ni ceng. Antum tinggi, ay, wah cakup ni satu bana jukmu. Am, namgen je ku satu. Abah cakup am, naman pa.
mandi ndak neng. Na gana ku namnya gana beta. Iya mira aku nak cama. Nak apa? Nak gini aku nak syok tong ade ah. Nen lah tok tong kan aku. Ini kan mana nak? Mana nak weh ni hanang sat nang. Eh deh, dah pak. Tom. Ayah. Oi. Nak tok dalam ah. Nak tok dalam ja. Iya. Gumini jutaku hande gak apa ketai jo. Shubasa kan ke pamung gumini. Ah, am. Mamung ge. Patang patang jo. Het mamung di wan nang. Hai. Gak apa ketai nok. Ayo. Udah lah bagi siapa dia kan. Nah, si gamak aku kenal nasi kuah dengan Roma. Cacak muda. Cakap kong, ayo bu. Apa? Mana ni? Ini nak tuh nak pisah dia angkut pa. Hei, ini apa? Hei, ya, cakap. Ino. Ya, saya perlu kuda sendiri. Aku mana jo? Mo. Hei, mana tuh pok pa? Tidak ada dengan dia, tidak ada. Ayah, nangis jaka caca kan amin nama cha. Mandi kun, aku meru hau gak rek tu kita nangis dia. Kak kita nangis ni. Abli kun hol nangis ni. Marak kak. Hei, nangis jaka caca kan berpel. Mai tak yang mana tap cek mai nama di. Muka kau jaga jaka kun caca dia. Berpel orang jadi. Orang je. Ini dia apa? Ini dah sama cema. Nang tu nang. Tu nang orang ni ya. Din, mana sih kamu? Yang bos, hati bos, bagai tiang semua. Kebati yang ini, jaka si siapa? Jaka si. Ayah baca ni ayok. Oi, jangan nak kasih ayam jo. Mandi kuda nak ayam. Ijo kuda, ni kamu, mana ada kudi? Kamu tak sih? Lihat dong bos, lihat, ya, lihat. Ya, dong, Bu. Itu. Ya, plek irang tal. Rabar, rabar, rabar. Ya, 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 ya. Kami sapki ya, ne? Kamu tak mau. Kamu bisa. Kamu. Hai. Ya, plek kau main angana, plek sapku, ha? Plek. Cepat, ba. Gemuk-gemuk pun. Angan sapki ni angana, mengeri. Angan pangan sapang. Kau nampak-nampak Nah tu kuda sandak tu. Nama siapa ya pelan tu ah? Oh, nak cerita? Nama siapa? Am am. Mai tak kisah tu ah? Mana ka? Mandi ribut ni kisah dia. Ribut apa? Ribut apa ni nak kuat dia? Dijak lah ya ribut ni. Mandi. Kau nak balik tak kaji? Oh, jom tujuh. Ah, jom tujuh. Iya, siapa? Nampak tu balik. Tapi jauh nak tunggu jema, bukan macam mana? Ini orang tak suka kacang yuk, kacang yuk nak ambil ada. Iba boleh budak jangan, budak jangan apa ribu. Har budak. Oi, karena tak kita boleh nak jaga kau cepat punya, nak kau bawa kau cepat kaget. Punya kerja kau nak apa kerja? Emang tu deh. Emang jauh eh, kisah ni jauh deh. Nak cina kan ni nak. Katang aku mah, tak mau dikenali ni. Mana tadi? Ayo, oh saya, ya khusus cakap tahu juga ni. Tak lama, khusus saya ayah. Wah, mana anda kah? Oi, sangat kisah cakap tangan yang ada muka siapa nak katang wa? Nua, nak suai kita, nak kau yang buat macam ni, siapa pun yang ujar. Pada si belwat tak bahu makan nampang bamu. Wuih, kisah terang dong kongen amkun. Kisah terang deh. Hatta nama ni kerja lakon ya. Kena kerang tu. Dalam kun, mana kejuk? Hai, nanti kaca. Mana? Mana? Angga malik cukup aja. Tak sih nak semua kacau tu, nak tukar nak binin tu pak. Ma biar kata aja. Uwe.
하쭈 보이 저 하쭈 비디. 헤이. 솔로. 헤이. 까까리. 마? 까까리. 이거 아까 시간 다 갔다 온 거구나. 여 그왕 아니 누구 분이야 나 그왕 잠깐. 몰라 너. 낭니 봐주디 갖다 줘. 어이 자하죠. 조카 응나 조카. 용화라니 만대야. 용화라니. 양쪽 갖다 하죠. 나중 코아가 나중 빙했다 뭐. 이야 콩 박하 낭니 갖게 봐. 스카트 갖다 대나야. 갖다 대야 돼. 헐. 갖다 나봐마야 나봐. 앙나 나중 빙했다. 양니 아팔하 해리 이부죠. 박상 갖다 가지고는. 갖다 주고 왜 앙아 이거 비신 간부디시는 것 난이 하루 놓은 배. 하이. 아버 뭐 살림 먹마다 그런 걸 누드 갈나 잡근이 알았다 네이 헤이 젤레레 알았다니 뭐 아기를 잡고 알아도 졸리자 그쯤 누드 갈성나 뭣도 집어 모아 나 당카라 아버 혼바 라반 응 하이 나 근데 갈라 성나 라마 집어 모아 갈라 이놈 집어 모아 응응 아 와인바 와인겐 여기 갈바또 하리 하리 누드 갈림나 나 이놈 비크들 끓이 잡자 놓고 같은데 나 근데 진짜 혼자 갓카나? 응 하이 갑니다 저거 자꾸 저거 이렇게 저거 자꾸 잠깐만 이렇게 이렇게 자 방방하네 저디네 하이 이쳐박 나가 강우네 아웃댓 혼자 좀 응 시노 시시하게 놓고 하이 갈라다 비록 야 이쳐박 나 이쳐박 어 야야야 야야 야 이렇게 어 나무 좋빠야 엉카 조금만 엉카자 나나나 부려야 되는 거야 어 양 안 좋게 그린 옥상 그때 좋더라는데 내 양이 하죠. 아, 그래. 네. 예. 이야. 뭐가? 이야, 이야. 이번 앞에 죽게 나. 나쁘죠. 이게 잘 이런 갔잖아요. 저도 저거 그때 써야 되니. 어. 와 인방우. 암. 남는 그때. 남는 간에 진작 내 잡고 정부. 아. 아. 챔피언. 아마 말죠. 나 죽이야. 나 죽이자. 암만 우리 네 우리들이 나가냐? 암 그거 한 말이야. 아마 맞죠. 난 시봉한 누나예요. 막 이리 말씀. 뭐 당사. 봐봐. 나를 가나 미스가나 죽여. 나이 남자다는 우리 이렇게 죽이지. 가나 니 그 죽이 찾아봐. 암만 하 암만 놓아봐. 만지 가나 니 플랫 니 그 라시키 중하다오. 야 사실 야 그녀를 또. 하이. 이놈아. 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 이나죠 당커 친구. 어. 아마 만나봐. 아들 근육 마용 뭐라 그러니 아우 하면 골드 컴베야 아들 근육 봐 힘이 그래 고사 정도 헛 아니 골드 아들 근육 마용 맞아 아들 근육 그 아침 아침 되죠 아우 그래 아이고 또 자다 이 헐 실례 하리 아니 이거 아래 땅 하루 뒤쳐 있나 땅 누워 자 땅 누워 땅